dengan jelas dan nyata instruksi politik kepada Perdana Menteri ada di sini. Datuk Suhaimi, sila tulis. Okey? Dan press, tulis, okey? Mahu saya bagi pihak Wanita Wilayah Persekutuan mengesyorkan dan mencadangkan supaya Yang Berhormat Mulia Datuk Raja Nongci Timbalan Pengerusi Badan Perhubungan UMNO Wilayah Persekutuan merangkap Ketua UMNO Bahagian Lembah Pantai merangkap Pengerusi Barisan Nasional Lembah Pantai diberi tempat selaku insya-Allah calon Barisan Nasional di kawasan Parlimen Lembah Pantai untuk PRU 13. Dan kami wanita, kita akan go all out. Betul tak? Saya sendiri akan turun padang bersama Yang Berhormat Mulia Datuk Raja Nongci untuk menentukan kerusi Parlimen Lembah Pantai yang saya tengok di bawah PKR malap, lesu, tak ada pembelaan untuk pengundi. Tak ada. Bila dah menang, apa dia ahli parlimen buat kerja? Eh sana, eh sini sikit sana, betul tak? Tapi kerja-kerja macam rumah PPR, siapa dia yang bantu untuk apa untuk complete apa pembelian, pemindahan Datuk Raja? Madam hanya masuk eh aja macam tu, betul tak? Oh sedap. Orang lain buat kerja, dia kena nak nampak dan dapat nama. Forget it. Kerja pemindahan, penjualan dan lain-lain, ini dia orang yang menjalankannya. Ini dia. Tapi wow, mentang-mentang ahli parlimen nak claim kredit saya. Saya kadang saya macam paper giling kepala, betul tak? Macam sarkas saja. Itu sana, itu sini, sikit sana, sikit sini, cakap saja. Tapi bikin tak ada lah. Kalau tak ada pemimpin Barisan Nasional Lembah Pantai, likok bahana nanti pembangunan yang ada di Lembah Pantai. Saya nak kata betul-betul. Dan pada hari ini, mana-mana saya pergi, pengundi dan rakyat Lembah Pantai datang bisik dakap dengan saya, kata menyesal bagi belah sana. Menyesal sebab apa? Janji tak ditepati. Tapi buat permulaan Yang Berhormat Mulia Datuk Raja, I rasa kena tutup. Sebab saya tahu yang saya paling sedih bila ni pembohongan masuk rumah orang tua-tua semua, urut belakang, kata makcik bagilah undi dekat PKR. Kalau saya dah menang ni, tak kira ni sebenarnya saya, kau dah menang, makcik saya dan bapak saya nanti bagi saraan tiap-tiap bulan 1,200 sampai 1,500. Saya giling kepala, na'udzubillah, ya Allah. Macam mana orang hanya kerana politik boleh membuat pembohongan seperti itu. Jadi hari ini Datuk Raja, you are the boss here. Turun tuntut, betul tak? Kita nak tuntut apa yang dia janji. Kita tak tuntut yang lain. Sila buat, betul tak? Turun, bantu, bagi 1,200 kepada semua warga emas dan suri rumah yang tak bekerja di Lembah Pantai. Baru saya nanti tapi hormat kepada beliau. Kalau tidak, memanglah pembohongan yang amat besar sekali hanya kerana nak meraih undi. Jadi itulah saja.